So ni kita nak handle. Kalau ada soalan yang panel tanya, tapi kita tak boleh nak jawab. Jadi yang seperti kita maklum Finally project ni Dia akan diakhiri dengan satu pembentangan Bersama dengan panel penilai Jadi selepas pembentangan ada sesi Q&A Jadi sebelum saya terus Kita kena faham dulu Ada jenis soalan yang kalau pelajar tu buat FYP tu Finally project tu Daripada awal sampai akhir Memang dibuat daripada design Sampailah ke akhir Sampai ada prototype dan sebagainya Maka dia mesti tahu je Ibarat kalau orang tanya pasal kita lah Apa nama kita Duduk kat mana Umur berapa dan sebagainya Ini adalah soalan-soalan yang kita Confirm akan tahu jawapan dia Sebab pasal diri kita Jadi macam tu jugalah dengan year Project FIP Kalau dia dah memang buat Daripada awal sampai akhir Ada soalan-soalan yang confirm dia akan tahu Salah satu contoh soalan tu Contohnya kenapa you pilih Batu Pahat Johor Sebagai lokasi kajian untuk projek you so, Kalau pelajar tu memang buat Dia boleh jawab Itu memang dia boleh tak boleh Dia mesti tahu dan Kalau itu pun tak tahu Nanti akan timbul soalan eh betul ke projek ni pelajar ni buat soalan ni pun dia tanya pasal projek ni pun pelajar tak tahu sebab projek itu adalah projek pelajar tu sendiri. You nak guna method apa? You nak guna lokasi kat mana? You punya projek direction itu you lebih tahu daripada panel. Saya ulangi kalau dia tak tahu. Maksudnya ibarat orang tanya nama dia dia pun tak tahu nama dia siapa. So akan ada something wrong lah. Jenis soalan yang kedua. Okey. Jenis soalan yang kedua ini ada kemungkinan pelajar tu dia tidak tahu. Okey. Yang ni boleh. Kalau pelajar tu dia tahu pun bagus. Kalau tak tahu pun boleh dan dia ada cara jawab. Sebagai contoh, katakanlah dalam contoh tadi dia buat kajian dekat Batu Pahat Johor. Dan panel boleh tanya, "Kalau kajian awak ni dia buat di kawasan lain, bagi contoh di Muar Johor, adakah akan dapat result yang sama?" Soalan tu kita nampak ya, dia berkaitan dengan projek tetapi dia ada luar sikit, beyond sedikit. Dan kalau pelajar tu dia of course lah dia tak tahu sebab dia buat kajian tu kat Batu Pahat. Dia pun panel tanya, "Kalau kita kembangkan lagi ke kawasan lain ke Muar, boleh ke tak boleh ataupun macam mana?" Soalan ini adalah berbentuk pandangan, opinion. Pelajar tu sebagai subjek meta expert. Dia dah buat dah projek tu. Dia dah pakar dah dalam projek dia tu. Jadi panel nak tanya pandangan kalau buat kat tempat lain. Jadi ini kalau pelajar tu tak tahu ada cara jawabnya. Masa buat tu tak terfikirlah. Ha, macam mana kalau projek ni buat kat kawasan lain. Okay, so boleh jawab macam ni pertama sekali. Of course nak minta maaf pun boleh. Uh, minta maaf ya uh, Prof, Dr, Cik, Puan. You explain scope kajian. Okay, walaupun you dah letak dah dalam report. Okay, walaupun you dah present dah tadi. You punya scope kajian itu lepas tu fahat tapi explain lah lagi dengan baik sebab panel nak tengok cara you explain. Eh janganlah marah panel tu pula. Janganlah kata skop kajian saya kat Batu Pahat. So, so saya tak adalah buat kat MUA. so Saya tak tahulah kat MUA tu macam mana. Ah ha, janganlah macam tu. Okey jaw jawab dengan baik. Eh okay, minta maaf Dr. Prof Cik Puad, skop projek saya adalah kawasan Batu Pahat Johor. Jadi result yang saya dapat dia adalah sesuai di Batu Pahat Johor. Okey wala bagaimanapun sekiranya dibuat di kawasan Muar, pendapat eh, saya berdasarkan result yang saya dapat, projek ini pun sesuai di kawasan Muar sebab Muar dan Batu Pahat mempunyai jumlah penduduk mempunyai demografi yang lebih kurang sama contoh dia macam tu lah tu cara panel nak tengok you punya you punya cara explain you punya opinion based on knowledge yang you dah dapat sepanjang buat finally project tu janganlah jawab e, saya tak tahu saya buat yang ni je janganlah jawab macam tu okay jawab sebagai seorang professional jadi itu sahaja video untuk kali ini. Sedikit panjang tapi terima kasih kepada yang dah view sampai ke minit yang ini. Saya sangat-sangat hargai. Assalamualaikum. Terima kasih.